Smagunga, Serbamans, I have seen how ever. Maybe now to my Hatsuway needs to settle with that. Same was no more. They kiss him. Mr. Gaminikana, Iria, Katskatskan, Garigon Singh, the people. I didn't know it is a cheap column Nalilo, Mawaki. I could run her in a day. Jangan buat muzang kerjaan ni Rina lagi. Ubi ni dengan dia. Ang Rini, nampani kulakat, kulakat sisi bani. Sisi bani. Nampai ni sini kami orang bulan kena. Laga kui. Biasa kita pun jeng, ada jeng second kui bai. Jadi orang buat itu puri tuh sanksi lengan jeng pemarah darah mana puri muncit nak kui. Iko muncit itu masih ni sika siang. Kui bai mobile buku kena deng, mobile buku YouTube nama hoye. Mobile kena air masih kui nak naik. Ini kacchalan langkah ini nama. Ayi bawa jenis puria jenis pun dah mohonin langkah ini kena dong. Langkah ini kerana mahu kena dong. Muzang satu nak kena ya rep. Bisa kita orang punya hijau jenis ni ba. Bisa kita mukro. Muzang satu nak kena dong. Bisa kita kerana apa muzang satu nak kena dong. Muzang satu ni. Mesti. Besi ni mungkin jadi ni. Khusus aku nu santang. Jadi bisibar. Kawan sukrubar. Jenis Shukrubar, kawan Sunibar, sorry, jenis Shukrubar, kawan Sunibar, kawan bondo thakan, ambai kawan ni bondo thana ni fai, Rabu bar ni fai, hagan, Rabu bar, Sombar, Mongol bar, Santam, Santam hagan, ar Santam bondo thabo hagan, Bud bar, Istri bar, Shukrubar sim, dekho bu, ni mesin ni kita jengne. Apa pun sanksi lah, mereka ada mana semua yang nak muncim muncih hurai, thabai. Jadi mana bondo orang tu, apa ya? Apa aku tu, apa aku tu? Apa dia akan menjauh lari sanjaga thade? Macam mana? Karbiang long. Karbiang long. Haha. Kaki. Thank you.
Oh, boleh jadi sih. Lain, lain. Dah lihat, sih. Lain.